Awal pagi esok waktu Malaysia, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan menyampaikan ucap tama pada Forum Cambridge Union University Cambridge United Kingdom, dan beliau dipercayai satu-satunya pemimpin yang mendapat penghormatan untuk berucap pada kedua-dua forum termasuk Oxford Union. Laporan daripada Haliza Hashim di London. Tun Dr. Mahathir tiba di London pada Jumaat untuk lawatan kerja 3 hari ke United Kingdom diiringi isterinya Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali, Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Bercakap kepada media, Perdana Menteri menegaskan beliau telah dijemput untuk memberi ucapan di Cambridge Union tanpa terikat kepada mana-mana tema. Beliau memilih untuk menyampaikan syarahan bertajuk Demokrasi di Malaysia dan Asia Tenggara. Acara tersebut akan diadakan pada jam 6 petang Ahad waktu UK, iaitu jam 1 pagi Isnin waktu Malaysia. Cambridge Union adalah sebuah persatuan debat dan kebebasan bersuara di Universiti Cambridge, kira-kira 100 km dari London. Mereka jemput saya untuk bagi ucapan, tajuk tak ditentukan. Saya boleh bercakap berkenaan dengan apa saja. Saya biasanya memilih subjek-subjek yang pada saya perlu disuarakan, walaupun subjek itu tidak disenangi oleh mereka yang hadir. Jadi saya tak janji bahawa dalam ucapan saya ini saya akan berkata sesuatu yang tidak menimbulkan perasaan marah kepada saya. Tetapi itu kebiasaan. Jemputan ke atas Tun Dr. Mahathir untuk berucap di Cambridge Union dikatakan telah pun mengundang kontroversi kerana ada sesetengah pihak yang tidak bersetuju dengan pandangan beliau. Setakat ini saya rasa belum pernah ada lagi mana-mana pimpinan yang dipilih secara demokratik daripada negara ASEAN yang diberikan peluang untuk berucap di kedua-dua union yang paling tersohor di dunia, iaitu Oxford dan Cambridge Union. Tentu nak cakap tentang banyak isu sebab pada peringkat awal ada ucapan 10 ke 15 minit, selepas itu Q&A. Dan Q&A pun kita lihat besar kuih ni ada banyak soalan yang agak sensitif sebab kita dengar pun akan ada protes esok mewakili kumpulan LGBTQI dan juga mewakili kumpulan Israel. They will protest. We heard the reports and read the news. Tetapi tahu Tun, he will still speak his mind. He has never stopped speaking his mind. So itu akan jadi isu yang mungkin akan diulas. Ada juga apa untuk membawa suara Malaysia Baharu. Januari lalu, Perdana Menteri telah menyampaikan syarahan diikuti dengan sesi dialog di Persatuan Debat Oxford Union di Universiti Oxford yang bukan sahaja membuahkan soalan-soalan hangat, bahkan mendapat liputan media antarabangsa. Tidak hairanlah jika ucapannya di Cambridge nanti akan menarik kehadiran personaliti, ahli akademik dan penuntut institusi pengajian tinggi. Haliza Hashim, London.